Rancangan tarbiah ini dibawakan kepada anda oleh pembangunan Masjid Taman Sutra Kajang. Untuk berwakaf, layari www.masjidtamansutra.com hubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396. Wakaf, hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Apabila seseorang meninggal dunia, maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara yaitu sedekah jariah ilmu yang dimanfaatkan atau doa anak yang soleh hadis riwayat muslim Pembinaan Masjid Taman Sutra Kajang menjemput tuan-puan menyertai kempen wakaf 3800 dengan menjadi salah seorang dari 3,000 orang yang sudi berwakaf RM150 sebulan selama 10 bulan untuk menjana RM4.5 juta ringgit bagi membina Masjid Taman Sutra Kajang. Dinding dan bumbung masjid sedang dibina. Moga berpanjangan pahala wakaf untuk kita serta ibu dan ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www www.masjidtamansutera.com Hubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396 Wakaf, hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Terima kasih kepada penaja rancangan tarbiah hari ini Pembangunan Masjid Taman Sutera Kajang Marilah bersama berwakaf RM150 sebulan untuk membina masjid Dengan menghubungi 019-312-1229 Atau 019 342 96 wakaf hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Alhamdulillah. Waktu ini kita bersama menerusi perkongsian pertama aspirasi edisi Jumaat. Tak lain tak bukan kita akan bersama menerusi slot tarbiyah. Dan Masya Allah, Alhamdulillah hari ini Allah rezekikan untuk semua sahabat pendengar. Saya juga lah kan untuk bersama dengan tetamu baru sepanjang Februari dan juga March, uh, sepanjang Mac dan juga April nanti. Bersama dengan Ustazah uh, Asma Harun di Konti Iki. Assalamualaikum Ustazah. Sihat Ustazah? Alhamdulillah. Jauh datang Ustazah kan pagi-pagi sampai di yeah. Ikim. Terima, terima kasih banyak Ustazah. Saban hari selama hari ini dengan Ustazah kat dalam YouTube je. Hari ini memang bersama dengan Ustazah dalam radio. Terima kasih banyak Ustazah kerana kehadiran hari ini. Dan hari ini aa, sebagai permulaan lah kan. Hari pertama Ustazah di Ikim. Kita nak kongsikan tentang tarbiah membentuk akhrab. Aa, mungkin awalan ini Muka Dimah nak diberikan untuk rakan-rakan pendengar rakan kita. Silakan Ustazah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا لله، صلاة وسلاما على رسول الله، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه أولياء الله. Rabbi syrah li sadri wa amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah 'alaina hikmataka wa anshur 'alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin Rabbi yasir wa la tu'assir bitammin khair alhamdulillah terlebih dahulu terima kasih kepada DJ uh, Puan Nur Hayati masyaallah Selama ini pun saya dengar suara Puan Hayati daripada corong radio saja. Hari ini boleh tengok live dengan mata, subhanallah. Dan terima kasih kepada pihak Ikim yang menjemput dan peluang yang diberikan ini, subhanallah. Seterusnya kepada seluruh pendengar radio Ikim. Walau di mana anda berada, kita berada dalam satu taman syurga Allah. Mudah-mudahan Allah Ya Jami, Allah yang maha mengumpulkan hambanya sebagaimana sedang kumpulkan kita pada saat ini di frekuensi yang sama. Allah kumpulkan kita kembali di syurganya yang sebenar di akhirat kelak. Amin ya Rabbal Alamin. Doa pagi Jumaat kan? Aa, seandainya Allah memakbulkan permintaan kita sebentar tadi, permintaan yang tidak layak sedikit pun untuk kita minta dengan Allah. Kerana dosa kita yang begitu banyak, amalan kita yang sangat sedikit, angan-angan kita yang begitu panjang inginkan syurga Allah, tapi mudah-mudahan barakah hari Jumaat ini Allah memakbulkan lalu Allah mencatatkan nama-nama kita di kalangan hamba-Nya yang akan dimasukkan ke dalam syurganya. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, Allahu akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sami', Allah yang Maha mendengar. Allah memberikan kita saat ini pendengaran. Allah ya basir, Allah yang Maha melihat. Allah memberikan kita mata penglihatan pendengaran yang Allah berikan kepada kita mudah-mudahan kita dapat mendengar ilmu-ilmunya. Kemudian masuk kepada mata hati kita insya-Allah. Dan insya-Allah telinga yang digunakan untuk mendengar yang baik-baik akan diizinkan oleh Allah untuk mendengar indahnya bunyian syurga. Insya-Allah Allah akan izinkan telinga kita ini akan mendengar suara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Aa, suara yang kita tidak boleh terfikirkan bagaimana indahnya suara Nabi kan. Jadi jagalah pendengaran kita ini dengan baik. Janganlah didengar perkara-perkara yang haram kerana kita bimbang telinga yang mendengar perkara yang haram akan diharamkan oleh Allah daripada mendengar bunyian syurga, suara Rasulullah dan suara seruan para malaikat dan yang paling utama suara Tuhan yang menciptakan kita Rabbul Jalil Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan kita juga menjaga pandangan mata kita daripada melihat yang haram kerana siapa yang menjaga berusaha menjaga pandangan mata daripada melihat yang haram Allah akan halalkan mata kita untuk melihat indahnya syurga melihat indahnya wajah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seterusnya insya Allah kita akan melihat wajah Allah. ...di syurga kelak sebagai makhluk yang diciptakan... ...dan kita akan berjumpa dengan pencipta kita di syurganya. Amin ya Rabbal Alamin. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Uh, ini merupakan slot yang pertama bagi saya. Uh, kehadiran pertama di Radio Aikim... ...yang daripada remaja lagi uh, mendapat tarbiyah ...daripada Radio Aikim ni. Masya Allah. Uh, ia umpama seperti satu mimpi jadi kenyataan Masya juga sebenarnya... Uh, setelah uh, suami saya sebut ah uh, insyaallah tak lama Ikim ah uh, panggil lah tu suami saya sebut macam tu kan uh, dia sebut hari Jumaat kemudian hari Jumaat selepas tu tak silap saya saya baca mesej pada Puan Hayati masya-Allah kita bukanlah mengimpikan suatu keadaan yang nak mem, nak me, apa ni nak mempopularkan diri tetapi di mana kita boleh memanjangkan lagi dakwah subhanallah boleh memanjangkan lagi lidah-lidah uh, uh, perjuangan Rasulullah insya-Allah subhanallah. Alhamdulillah jadi tajuk ni kita ni kan slot tarbiyah kan. Ya betul. Ya Allah tarbiyah ni kalau kita nak kupas maksud tarbiyah ni sangat luas. Bila di Jinah uh, minta ustazah bawa slot tarbiyah saya rasa ini antara slot paling berat. Uh, maksudnya antara slot paling berat lah yang saya dengar di Aikim sebab kalau kita nak memahami erti tarbiyah tu kalau kita tengok perkataan tarbiyah itu sendiri dasar perkataan tu boleh pergi kepada perkataan antaranya kalimah Rob, tarbiyah ah rabb bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pengasih yang maha penyayang Alhamdulillahirrabbilalamin. alamin Segala puji bagi Allah, Rabb sekalian alam. Rabb ni pelbagai maksud. Tetapi sebahagian ulama mufasirin menyebutkan maksud Rabbil Alami pengurus pentadbir sekalian alam. Allah menguruskan segala makhluknya dengan sempurna. Tidak ada cacat celah sedikit pun. Walaupun kita rasa ada banyak kesedihan dalam hidup kita, itu adalah pengaturan itu adalah pengurusan Allah yang terbaik untuk kita. Sebab Allah janjikan syurga dia. Masalah. Kita saja yang tak faham. Kita tak sabar untuk dapat hasil. Tapi Allah kata bertahanlah, bertahanlah. Kerana walakal jannah. Fasabrun jamil walakal jannah. Masya Allah. Jadi Rab ni, kalau kita tengok, pengatur, pengurus, pentadbir, subhanallah. Jadi, bila sebut tarbiyah, bila kita sebut tarbiyah, ia adalah proses, proses seseorang individu itu dia diatur hidup dia Dia disusun hidupnya, dia dibentuk hidupnya Dari sudut rohaninya, dari sudut uh, akal dia, mental kita panggil mm -hmm. Dari sudut emosinya, dari sudut jasmani kita ya, Ataupun fizikal kita mm -hmm. Maksudnya proses tarbiyah ini asalnya datang Pembentukan tarbiyah ini Uh, murabi yang paling utamalah kita sebut pendidik ataupun pembentuk kita paling utama pengurus pentadbir kita paling utama adalah Allah. Allahu akbar. Allah ya barik. Kalau kita tengok dalam uh, asmaul husna ada nama Allah ya barik. Allah ya barik. Okay. Maksudnya Allah yang Maha mentadbir. Jadi kita ini diatur diurus oleh Allah Subhanahu wa taala melalui perutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita sebut murabbi ummah seterusnya iaitu Nabi Muhammad. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditarbiah oleh Allah direct. Masya-Allah. Masya. Direct dapat teguran, nasihat, peringatan subhanallah. Sebenarnya kalau kita baca sejarah Rasulullah sentiasa ditarbiah oleh Allah tanpa henti daripada sejak dia lahir daripada kanak-kanak kemudian remaja melalui sisi kehidupan yang sangat menyedihkan kematian demi kematian hidup keseorangan... sampai Allah rakam aa, kesedihan yang dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surah Ad-Duha. Masya-Allah. Kalau kita baca surah Ad-Duha ni, ini sikit masuk tafsir tapi saya nak sampaikan tentang bagaimana Allah mentarbiah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam slot tarbiyah kali ini saya nak mulakan mukadimah supaya kita faham sebenarnya Allah apa pun Allah takdirkan dalam hidup kita Allah sedang menterbiah kita. Ha, kadang kita tak sedar. Kita rasa Allah uji kita. Sebenarnya Allah nak bentuk-bentuk kita jadi cantik, jadi indah, jadi bersih sampai kita layak masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar. Kalau kita baca sebab nuzul, sebab nuzul surah al duha ni Allah menahan wahyunya turun selama enam bulan. Tempoh yang paling lama wahyu tidak diturunkan kepada kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam tempoh enam bulan ini Nabi Muhammad dituduh sebagai gila, angau, sasau, hilang arah Tuhan dah meninggalkan dia Muhammad bukan lagi nabi dan hampir kata-kata musyrikin Mekah ketika itu menusuk dalam hatinya dan dikatakan mufasirin kesedihan nabi kita ketika itu lebih duka cita daripada menghadapi saat kematian anak bayangkan kita ya kalau kita terputus hubungan dengan orang yang kita cinta sehari dua hari tiga hari dengan suami dengan anak hidup kita sudah tentu Ha, tidak keruan kita mungkin akan memecut laju kereta walaupun baru satu hari tak boleh berhubung dengan suami untuk pergi tengok keadaan dia apa yang berlaku sebenarnya bayangkan ya kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam enam bulan Allah tahan Allah uji Allah henyak hati nabi kita sehingga kanabi turun naik di atas bukit. Wahai Jibril, kenapa engkau tidak datang? Wahai Allah, benarkah aku bukan lagi Nabi-Mu, Ya Allah? Wahai Allah, benarkah engkau telah meninggalkan aku? Engkau telah membiarkan aku? Bukan sebulan, dua bulan sampai enam bulan. Nabi Muhammad sehingga dikatakan betul-betul gila sebab angau menanti-nanti surat cinta daripada Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada khabar masya-Allah. Tapi akhirnya turunlah surah Ad-Duha. Sebab itu bila kita baca surah Al-Duha ini, ini jawapan kepada semua para pendengar sekalian. Yang mana ada di kalangan kita merasakan Allah telah membiarkan hidupnya. Ada di kalangan kita yang merasakan Allah tidak mengambil berat tentang hidupnya. Allah biarkan dia diseksa di tangan seorang suami yang zalim contohnya. Di tangan seorang ibu bapa yang zalim contohnya. Dia menjadi mangsa dera daripada kecil sampai besar contohnya. Saya menghadapi aduan, luahan perasaan kes-kes sebegini -kes sebab sebelum ini saya sebagai perunding cara rumah tangga kaunselor. Saya menghadapi aduan seperti ini. Saya jumpa ramai anak-anak yang didera seksual, mangsa sumbah maram, abang, ayah sendiri selama bertahun-tahun. Tetapi sampai satu ketika setelah benda itu 10 tahun mereka hadapi dalam keadaan ketakutan. Sampai satu saat dia menyebutkan. Subhanallah Ustazah, sekiranya saya tahu Allah nak beri saya nikmat sebagaimana hari ini, saya akan kurang menangis ketika ketika saya kena ujian Allah dulu. Nak katanya, dia kata dulu, saya nak bunuh diri Ustazah dulu saya fikir itu saya fikir ini saya fikir macam-macam tapi setelah hari ini Allah temukan saya dengan suami yang baik Allah berikan saya kehidupan yang baik baru saya faham kenapa ujian Allah dahulu daripada saya kecil hingga saya besar saya dewasa rupanya Allah tidak pernah meninggalkan kita masya-Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhirnya setelah 6 bulan terima wahyu yang sangat indah iaitu surah ad-duha yang selalu kita baca sebab itu kalau kita tengok sikit ya. Fiman Allah Bismillahirrahmanirrahim. Waduha demi waktu duha. Waktu duha ini sinar matahari yang sangat indah. Setelah berlalunya malam yang kelam, lalu keluarlah cahaya yang sangat indah, cahaya duha. Umpama Rasulullah daripada kegelapan malam yang tidak tentu arah, tiba-tiba ada cahaya dapat kunjungan daripada malaikat Jibril dapat surat cinta. Subhanallah, kegembiraan Rasulullah tidak boleh digambarkan. Masya Allah. Kemudian Allah sambung lagi wadduha walaili iza saja apabila berlalunya malam yang kelam. Masya-Allah walaili iza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala sesungguhnya tidak sekali-kali aku meninggalkan kamu wahai Muhammad. Aku tidak membiarkan kamu wahai Muhammad. Tiba-tiba Allah pujuk hati Nabi Muhammad. Betul kan? Allah pujuk. Sebenarnya kalau kita baca surah Ad-Duha ni Allah sedang pujuk kita. Sebab saya selalu seorang ibu bertanya, Ustazah, kenapa Allah tak makbulkan doa saya? Kenapa seorang suami bertanya, kenapa isi saya masih tak berubah akhlak? Mengadu tentang perihal anak. Ustazah dah 10 tahun saya meminta, saya berusaha. Percayalah setiap usaha kita, setiap apa yang kita doakan, Allah tidak pernah sia-siakan. Allah sentiasa berada dekat dengan kita. Masya Allah. Subhanallah kalau kita sambung sikit wadduha walaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka minal ula Allah nak bagi kita faham faham sesungguhnya akhirat itu lebih baik daripada kamu sekarang dunia yang kamu lalui sekarang walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda suatu ketika nanti Aku akan berikan kunian kepadamu sampai kamu rasa puas. Ha itu janji Allah. Hari ini kamu diuji, kamu sedih kamu ni, tolong bertahan. Allah ingatkan kita, akhirat itu lebih utama daripada dunia. Lebih baik kamu menangis di dunia nanti kamu akan gembira di akhirat daripada kamu ketawa di dunia nanti kamu menderita di akhirat. Allah kata, satu ketika nanti aku akan berikan kunian sehingga kamu rasa puas sehingga kamu tidak terkata apa sehingga kamu akan kata berbaloi ya Allah aku diuji dulu berbaloi aku diuji ya Allah terima kasih kerana diuji di dunia dahulu subhanallah kita boleh tengok terjemahan seterusnya surah ad-duha tu Allah ingatkan Nabi Muhammad dalam surah ad-duha bukankah dulu kamu yatim lalu aku pelihara kamu bukankah dahulu kamu bengong dalam surah Al-Dhuha tu, bukakah kamu dulu kebingungan? Kamu mencari-cari siapakah Tuhan? Kamu mencari-cari siapakah diri kamu? Kemudian fahada, aku berikan kamu petunjuk. Kita kan, subhanallah, para pendengar sekalian, hidup kita selalu berhadapan dengan situasi yang kita kebingungan. Kita tak pasti apa yang patut kita buat. Allah ingatkan. Allah lah ya hadi, Allah yang memberi petunjuk. Allah cuma nak dengar kita sebut, Ya Allah, Ya Allah, dalam surah, surah Al-Kahfi ayat yang ke-10. Sebab itu kita kena hafal 10 ayat surah Al-Kahfi ni tuan-tuan puan-puan. Sebab ayat yang ke-10 tu kita tengok itu doa Ashabul Kahfi bila dalam keadaan kebingungan. Bila keadaan tak tahu ke mana arah. Lari daripada pemimpin yang zalim hingga hendak membunuh mereka. Apa doa mereka? Rabbana atina min ladunka rahmah. Wahai lana min amrina rosyada. Ya Allah, Berikanlah kepada kami rahmatmu, kasih sayangmu. Rahmat ini, rahmat Allah. Bila kita dalam keadaan ketakutan, Allah beri kita kententeraman. Rahmat Allah, bila kita sakit, Allah bagi kita sehat. Rahmat Allah, bila kita sedih, Allah bagi kegembiraan. Rahmat Allah, bila kita sempit, Allah bagi kelapangan. Masuk bila kita sebut perkataan rahmat, rahmat itu mencakupi segala keperluan kita. Jadi ketika ini Ashabul Kahfi tinggalkan kampung halaman tidak tahu mana arah dituju dia minta rahmat Allah kemudian wahayyi lana min amrina rashada ya Allah tunjukilah dalam urusanku ini petunjukmu yang jelas Setiap hari sebenarnya kita berhadapan urusan anak, urusan nak makan di mana, urusan keputusan, urusan apa pun. Kalau boleh di bibir kita kita ucap yang akhir itu pun tak apa. Wahai lana min amrina rosyada. Urusan Facebook kita nak approve tak friend ni orang orang request ramai sangat. Doa dulu wahai lana min amrina rosyada. Ya Allah tunjukilah bantulah aku dalam urusan aku nak request friend ni, nak terima friend FB ko ada yang niat yang tak elok ke dan sebagainya, berikanlah petunjukmu. Subhanallah, Allahu akbar. Kan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda. Ifazilla hayahfazka, kamu jaga hubungan dengan Allah, Allah akan jaga kamu. Ifazilla hatajidu tujahaka, kamu jaga hubungan dengan Allah, kamu akan dapati Allah ada depan kamu bukan ibu bapa, bukan suami, bukan kawan-kawan, tapi Allah ada depan kita. Allahu Akbar. Ini orang yang paling bahagia di dunia. Orang yang hidupnya sentiasa dapat pertolongan dan petunjuk daripada Allah. Itu janji Allah. Ihfazillah hayafazka Ihfazillah tajidu tujahaka Wa iza sa'alta fas'alillah Wa iza sta'anta fasta'in billah Apabila kamu perlukan pertolongan Minta saja dengan Allah Sampai macam tu tawaran Allah Bila kamu nak sesuatu Minta saja dengan Allah Kamu perlu pertolongan Minta saja dengan Allah Orang yang macam ni Yang kita nak jadi Orang yang sentiasa dapat pertolongan Allah Tapi syaratnya Allah letak depan tu tadi Kamu kena jaga Allah maksud dia apa jaga hak Allah terhadap kita dua saja hak Allah ke atas kita Allah suruh buat apa yang dia perintah Allah suruh tinggal apa yang dia larang jaga dua ni Allah akan berada di hadapan kita subhanallah Allahu akbar Um, saya kira mungkin hmm. ada lima minit lagi ke sebelum rehat. Uh, tapinya, Jadi mungkin kita boleh berehat seketika. Boleh tanda. berehat seketika. Uh, insya Subhanallah insya-Allah. Insya uh. untuk anda kena bertahan. Bertahan untuk terus dengarkan tarbiah membentuk akhlak bersama Ustazah Asma Harun di kontin untuk anda yang mana-mana teruskan kesetiaan bersama kami tentu ...4.5 juta ringgit bagi membina Masjid Taman Sutera Kajang. Dinding dan bumbung masjid sedang dibina. Moga berpanjangan pahala wakaf untuk kita serta ibu dan ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www.masjidtamansutera.com Hubungi 019 312 1229 atau 019 342 9396 Wakaf Hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Ikim Inspirasi Inforia Islami untuk anda sahabat pendengar Ikim. Waktu ini kita berterima kasih kepada penaja rancangan tarbiah hari ini. Pembangunan Masjid Taman Sutera Kajang. Marilah bersama berwakaf RM150 sebulan untuk membina masjid dengan menghubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396. Wakaf hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Dan Alhamdulillah pagi ini menerusi tarbiah di waktu-waktu duha macam ini kan. Indah saja dan lebih mengindahkan bila dengar suara Ustaz Ustazah Asma Harun bercerita tentang akhlak ataupun bagaimana tarbiyah itu nak membentuk akhlak. Mungkin Ustazah kita nak sambung sikit lagi untuk perkongsian bersama dengan sahabat-sahabat kita. Silakan Ustazah. Terima kasih DJ Hayati. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah. Tadi kita ada sebutkan tarbiyah yang paling utama adalah kita mendapat tarbiyah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita doakan supaya uh, saudara si Islam kita yang terputus talinya dengan Allah mereka dah tak mereka dah lama tak solat contohnya mereka tak baca Quran contohnya mereka hilang hidup bertuhan masih ramai masyarakat Islam kita begitu kan mm -hmm. soalannya hidup mereka hilang sentuhan daripada tuhannya sendiri iaitu Allah Subhanahu Wa Taala ramai yang hidup dalam kegelapan bagi Jumaat yang barakah ini kita doakan semua umat Islam kita mendapat sentuhan daripada tarbiyah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kedua, Murabi kita yang paling utama iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bila sebut tarbiyah ini, tarbiyah ini pembetukan. Kita mm -hmm. sebut tadi kan, pembetukan daripada Allah turun kepada Rasulullah dan Rasulullah telah pun wafat. Masya Allah, Rasulullah telah wafat, tapi Rasulullah masih hidup di sisi Allah subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah tinggalkan kita dua perkara. Inilah dasar pembentukan tarbiyah kita. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tarak tufikum amrayni aku tinggalkan kepada kamu dua perkara ma intamastum bihima lan tadillu abada selama mana kamu berpegang dengan keduanya, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Kamu tak akan sedih selama-lamanya. Kamu tidak akan keliru selama-lamanya. Kamu tak akan sesat hingga kamu jumpa jalan pulang. Hingga kamu jumpa syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi minta kita pegang dua ni. Nabi sebut apa? Kitabullah wa sunnati. Kitab Allah dan sunnahku. Bila sebut sunnah Rasulullah, ya kita bayangkan hadis Nabi. Tetapi bila sebut sunnah Rasulullah juga, kita bayangkan apa? Susuk tubuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Kalau boleh kita sebutkan pada saat ini kan ya Allah, saksikanlah kami umat Nabi Muhammad, kami rindukan Nabi kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Izinkanlah pertemuan kami dengan Nabi kami ya Allah, izinkanlah ya Allah pertemuan yang indah di syurga-Mu ya Allah. Subhanallah, pada bulan Februari kan kita diuji. Umat Islam di Malaysia khususnya kita diuji. Kita diuji dengan penghinaan terhadap nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Murabi kita iaitu pendidik kita yang mengorbankan segalanya. Air darahnya, air peluhnya, air matanya, air liurnya tidak pernah berhenti mendoakan kita. Dan hari ini kita saksikan Uh, penghinaan terhadap Nabi Muhammad berlaku pada bulan Februari 2019. Tetapi sebenarnya, saya mohon maaf jika saya sebutkan hal ini. Penghinaan yang lebih teruk terhadap Nabi Muhammad bukan oleh orang bukan Islam. Tetapi oleh kita sendiri, oleh umat Islam sendiri. Oleh umat Islam sendiri. Bagaimana bila kita melihat masjid kita kosong, bayangkan betapa sedihnya Rasulullah. Bayangkan kalau Rasulullah hadir, Rasulullah ada bersama dengan kita melihat pakaian wanita muslimah kita, melihat pakaian muslim lelaki-lelaki Islam kita, melihat cara kita berhibur bagaimana, cara kita makan macam mana, cara kita tidur bagaimana. Sebenarnya setiap hari umat Islam menghina agamanya sendiri. Sebenarnya setiap hari kita tidak me tidak menyambung perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peristiwa bulan 2 ni kan, bulan Februari ni, kita tahu, masyarakat Islam kita tahu. Dan umat Islam kita menunjukkan kesedihan, kemarahan, Masya Allah. Ini disebutkan dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau kita boleh gunakan hadis ni, kaitkan dengan hadis ni. Maro amiku mungkar. Apabila kamu melihat sesuatu kemungkaran, biyadi. Kamu cegahlah dengan tangan. Fa'ilam yastatiak. Kalau kamu tak mampu, kamu tegahlah dengan lisan. Fa'ilam yastatiak. Fa'bilisanih dengan kata-kata. Fa'ilam yastatiak. Fa'bikalbi. Kalau kamu tak mampu, nak menyatakan, nak memberitahu kesedihan kamu. Kamu tak mampu untuk menyatakan kamu mempertahankan Rasulullah sekurang-kurangnya dengan hati kamu. Wadhalika adhaful iman. Itu selemah-lemah iman. Kita mohon kepada para pendengar sekalian kalau kita tak mampu dengan kuasa kita tidak ada kuasa kita tak mampu dengan lidah dan kita jangan sampai tidak mampu dengan hati iaitu mendoakan yang saya nak sebutkan di sini kaitan dengan tarbiyah kita dididik oleh Allah kemudian dididik oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya bagaimana sepatutnya kita berhadapan dengan orang kafir yang menghina Islam orang kafir yang menghina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita rujuk hadis tadi ada tiga kaedah. Yang pertama guna kuasa. Saya percaya dan kita tidak boleh nafikan bahawa kerajaan kita memang menggunakan kuasa undang-undang. Penahanan dibuat, soal siasat dibuat, bahkan ada yang tidak mampu untuk membayar reman masuk penjara. Undang-undang dibuat, itu peringkat pemerintah. Lepas tu pergi peringkat Peringkat kita sebagai rakyat kita gunakan suara betul kan? Masing-masing keluarkan suara menyatakan rasa kesedihan. Namun di peringkat yang tengah inilah saya mohon maaf saudara se-Islam si semua. Sebab apa di situ ramai yang lari daripada konsep terbiah akhlak Islam kita. Saya sangat sedih bila melihat kerana menunjukkan rasa cinta Rasulullah. Jangan kita sampai melampaui batasan iaitu caci maki penghinaan yang dikeluarkan oleh mulut-mulut umat Islam kita. Apa kalau saya baca bila saya baca komen-komen di FB. Kemarahan ditunjukkan dengan sumpah seranah, oh. dengan penghinaan, dengan ugutan terhadap uh, saudara kita Chinese kan? Saudara kita bukan Islam itu. Sedangkan mereka pun sama-sama mereka sama-sama dengan kita iaitu mempunyai nabi yang sama. Mereka juga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi mereka tidak pernah kenal Nabi Muhammad. Kalau kita tengok surah al-kafirun, Allah dah ajarkan kita sebenarnya bagaimana seharusnya kita berhadapan dengan puak-puak kafir. Kalau kita baca surah al-kafirun, bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ayyuhal kafirun. Katakanlah Allah suruh kita katakan, wahai orang-orang kafir la a'budu ma ta'budun aku tak sembah apa yang kamu sembah wala antum abiduna ma a'bud dan kamu tidak sembah apa yang kami sembah Allah ulang dua kali dan penutupnya lakum dinukum waliyadin bagi kamu agama kamu dan bagi kami agama kami masya-Allah Subhanallah kalau kita baca sejarah bagaimana lunaknya akhlak Rasulullah kepada para penghina akhirnya penghina tu menjadi pembela agama Allah bagaimana akhlak Rasulullah sangat sabar dan sangat memaafkan para Para penentang yang ugut bunuh, yang baling batu sampai penduduk Taif yang membaling batu itu datanglah malaikat Jibril wahai wahai Rasulullah maukah aku hempukkan gunung Taif ini ke atas penduduk Taif? Apa jawab Rasulullah? Tak apa, mereka tidak tahu. Aku mendoakan daripada kantung rahim ibu-ibu Taif ini akan lahirnya pejuang-pejuang agama Allah. Memang benar, pejuang agama Allah lahir daripada penduduk Taif. Masya-Allah. Hari ini bila kita lihat yang keluar penghinaan itu daripada mulut seorang kafirun. Yang mana mereka tak kenal Rasulullah. Mereka tak kenal Allah. Mereka tak tahu kisah sebenar. Masya Allah. Kita rasa kesiannya mereka. Mereka tak ada peluang kenal Rasulullah. Kalau mereka kenal Rasulullah, mereka akan jatuh cinta pada Rasulullah. Kalau mereka kenal Islam, mereka akan mencintai Islam. Masya Allah. Tetapi apa yang mereka dapat dalam kejahilan mereka? Penghinaan, kejian. Sebab itu saya mohon maaf ya. Sebab saya pernah berada di sebuah negara yang bukan negara Islam di Australia. Di mana tekanan terhadap umat Islam sangat dahsyat. Kita tahu di Amerika contohnya. Tetapi di sana perkembangan Islam begitu dahsyat. Umat Islam masuk Islam begitu ramai saban hari. Bahkan beberapa gereja di Eropa kan bertukar menjadi masjid. Kerana mereka mempertahankan perhinaan, mereka balas dengan akhlak yang baik. Dan akhlak yang karimah. Tetapi kita di sini bila kita ada kuasa. Kita menggunakan kekuasaan dan kekerasan. Bukan saya kata salah kita tangkap. Ya gunakanlah kuasa yang ada. Tetapi di situ batasan yang Allah tetapkan. Yang Rasulullah tetapkan. Saya rasa Rasulullah sedih melihat makhluk hamun yang dikeluarkan. Oleh umat Islam hari ini. MasyaAllah. Saya teringat satu hadis Nabi SAW. Nabi pernah menegur. Nabi pernah menegur Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Ketika itu Aisyah, Aisyah dalam keadaan rasa cemburu kepada Safiyah. Safiyah ini salah seorang isteri Nabi. Uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam diberi kunian wajah yang cantik. Dan Safiyah dia ada satu ciri-ciri pada tubuh badannya dia rendah, dia pendek. Kemudian Aisyah ketika rasa cemburu tu kan Aisyah kita tahu dia nakal sikit kan dia remaja masya-Allah Rasulullah tahu macam mana nak handle Aisyah subhanallah masa tu Aisyah mengeluarkan perkataan hasbuka min safiyah kaza wa kaza ya Rasulullah cukuplah bagi bagi kamu Safiyah yang pendek tu ha uh, uh, apa ni Aisyah sebut qasirah maksudnya pendek cukuplah bagi kamu wahai Rasulullah Aisyah uh, Safiyah yang pendek tu ha kan sebut perkataan pendek Kemudian apa jawapan Rasulullah kepada Aisyah? Laqad qulti kalimatan laumuzijad bima ilbahri lamazajathu. Masya-Allah. Tahu tak apa maksud dia? Wahai para pendengar sekalian, kalau kita tahu, kita faham maksud ni, kita dah takut nak berkata keji. Perkataan pendek tak keji sangat. Kalau kita tengok hamun umat Islam kita hari ni. Rasulullah tegur wahai Aisyah engkau telah menuturkan satu kalimah yang sekiranya kalimah itu direndam dalam satu lautan maka dia akan membusukkan satu lautan. Nauzubillah min zalik. Kalimah apa? Bukan kalimah keji maki hamun sebut segala binatang tu tak. Tetapi kalimah pendek. Rasulullah tegur wahai Aisyah, sekiranya kalimah yang kau tuturkan tadi dimasukkan ke dalam satu lautan, ia akan membusukkan lautan tu. Subhanallah, Nauzubillah, min syasat. Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita tengok hari ini, memang benar akhlak kita sangat jauh daripada akhlak yang sebenar. Betul kan? Kadang-kadang kalau dulu nak dengar makyhamu ni susah. Tapi hari ini makyhamu buat secara terbuka dan ramai-ramai. -ramai. Ya. Cuba tengok saja komen-komen. Masya-Allah, hilang jati diri kita sebagai umat Islam. Kita rasa kita berkata begitu kerana sayang kepada Rasulullah. Saya bimbang yang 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 menunjukkan amukan kemarahan tidak turun ke masjid. Kita risau yang menunjukkan kemarahan tidak membaca Al-Quran, tidak menghidupkan sunnah Rasulullah. Rasul tidak berbangga dengan orang-orang sebegini. Tetapi kita menyambung perjuangan Rasulullah dengan menghidupkan dengan menyambung perjuangan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menghidupkan masjid-masjid itu menandakan kita sedang menghidupkan hati-hati manusia yang berada di sekeliling masjid. Subhanallah. Mungkin untuk selat ini saya nak sudahkan dengan satu lagi hadis Nabi SAW untuk sesi kali ini. Nabi pernah didatangi oleh orang kafir Quraisy lalu dia maki hamun Rasulullah. Lalu dia menyebut dia dia sebut kepada Rasul Assalamualaikum ya Abul Qasim. Celakalah kamu wahai Abul Qasim. Maksudnya kalau asam as ni memang perkataan yang sangat kesat ataupun bahasa kita mampuslah kamu. Ha macam tu. Hmm. Wa abal qasim. Kemudian Rasulullah jawab wa alaika ke atas kamu juga. Kemudian Aisyah berada di sebelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini hadis yang sahih ya. Aisyah duduk sebelah Aisyah tak boleh nak tahan sabar. Aisyah yang jawab bal wa alaikumus bahkan ke atas kamu kecelakaan dan penghinaan. Maksudnya di sini Aisyah diulang balik kalimah penghinaan tu uh -uh. kemudian Aisyah tambah satu lagi penghinaan faham ya uh -uh. sebab emosi uh -uh. macam uh -huh. kita hari inilah uh -huh. kemudian Rasulullah tegur Aisyah wahai Aisyah Allah tidak suka orang yang menutur perkataan keji Aisyah menjawab Aisyah jawab balik kepada Rasulullah ya Rasulullah kamu tak dengar ke apa yang mereka katakan wahai Aisyah kamu tak dengar ke apa yang aku kata Aku telah menjawab wa'alaika. tapi jangan diulang perkataan ke keji, subhanallah. maksudnya, walaupun kita dah keadaan, dalam keadaan dikeji oleh seseorang di maki hamun, mm. jangan ulang balik perkataan maki hamun orang tersebut. Nabi cuma jawab alaikum ke atas kamu juga, uh -huh. tapi tak tidak tak sebut perkataan tu. Sebab apa kita tidak mahu lidah kita ini menjadi saksi di hadapan Allah kelak mm. kita menyembuhkan perkataan keji. Tapi hari ini memang terbalik. Kalau seseorang itu dikeji dengan bodoh contohnya, mm -mm. dia akan membalas dengan kau sepuluh kali bodoh contoh kan. Dia akan tambah tambah bila ditegur, kenapa kamu berkata keji? Saya berkata keji kerana dia berkata keji. Ataupun saya tak mula kalau dia tak mula. Mm -hmm. Seolahnya di sini bila berlakunya satu-suatu perbualan yang dimulakan dengan kata-kata keji Cukuplah seorang Jangan tambah seorang lagi mm-hmm. Betul yang kan? Berkata keji, berkata keji. Biasanya orang yang kedua Kena bertahan Kena sabar Kerana sabar itu adalah syurga Allah Subhanahu wa ta'ala Allahu Akbar mm Masya Shia Allah, Allah. so, Itu besarnya hikmahnya orang yang bersabar Ustazah kan yeah. Masya Allah, Masya Allah. Dan Allah. kita akan berhenti rehat seketika Bagi reda sahabat-sahabat dengan kita Nampaknya dah berjujuran air mata Sahabat-sahabat tapi apa pun Kita akan berhenti rehat seketika Bagi anda jangan ke mana-mana Teruskan kesihatan bersama kami Tentunya hanya orang meninggal dunia maka terputuslah amalannya kecuali tiga perkara iaitu sedekah jariah ilmu yang dimanfaatkan atau doa anak yang soleh hadis riwayat muslim Pembinaan Masjid Taman Sutra Kajang menjemput tuan-puan menyertai kempen wakaf 3800 dengan menjadi salah seorang dari 3000 orang yang sudi berwakaf RM150 sebulan selama 10 bulan untuk menjana 4.5 juta ringgit bagi membina masjid Taman Sutera Kajang. Dinding dan bumbung masjid sedang dibina. Moga berpanjangan pahala wakaf untuk kita serta ibu dan ayah tersayang hingga ke akhirat. Layari www.masjidtamansutera.com Hubungi 019-312-1229 atau 019-342-9396. Wakaf, hadiah terbaik untuk ibu ayah tercinta. Kim Inspirasi Inforia Islami kembali bersiaran waktu ini untuk minit-minit terakhir bersama menerusi tarbiyah kita ada Ustazah Asma Harun di Konti untuk tarbiyah membentuk akhlak hujung ni Ustazah mungkin ada kesimpulan nak kita kongsikan untuk sahabat-sahabat pendengar kita silakan Ustazah Bismillahirrahmanirrahim kesimpulan untuk perbincangan kita tentang perkataan tarbiyah bila sebut tarbiyah ia perlu ada rukun hmm. ...kita nak masuk proses tarbiyah kan ...proses pembentungkan diri kita ni... ...yang pertama perlu ada murabi... ...pendidik kita. Siapa yang belum ada pendidik... ...rasa hidupnya... ...tidak ada sesiapa yang menegur... ...carilah guru. Nak cari guru... ...cari di mana tempat adanya guru... ...iaitu majlis ilmu. Cari majlis ilmu. Cuba dekati guru. Apa kata guru... ...apa teguran guru... ...apa nasihat guru. Itu jadi murabi kita. Yang kedua... ...mutarabi iaitu... ...yang dididik kita sendiri tolonglah kita bila kita mengakui seseorang itu guru. Hormat pada guru dan sedialah untuk dididik. Buang rasa kesombongan. Buang rasa diri kita yang Allah kurniakan dengan pelbagai ni'mat. Mungkin pangkat, kedudukan dan sebagainya. Sekiranya kita tak buang pakaian-pakaian itu. Kita tak mampu untuk dididik. Kita tak bersedia. Kita tak bersedia. Lepas tu yang ketiga perlu ada biah iaitu suasana. Suasana. Kita pergi kuliah, kita ada suasana Kita pulang ke rumah, rupa, rupanya rumah kita itu membesarkan hiburan Ada TV sebesar-besarnya Rumah kita membesarkan makan dan minum Kawasan yang terbaik, dapur contohnya Kita membesarkan rehat Kawasan yang terbaik adalah tempat tidur dan juga ruang tamu Di situ diletakkan barang-barang yang terbaik Tetapi ruang yang paling minima kita buat adalah ruang kita dengan Allah Salih. iaitu ruang solat hanya di hujung-hujung di bucu-bucu dan sebagainya jadi cuba kita tengok bi'ah rumah rumah kita adakah bi'ah soleha adakah bi'ah suasana yang membesarkan Allah ataupun suasana yang membesarkan diri kita sendiri yang kita gantung-gantungkan apa yang kita banggakan tentang kehidupan kita gambar-gambar konfu contohnya contoh saja bukan saya cakap itu khusus ya akhirnya kita berbangga dengan kejayaan kita rupanya rumah tangga kita itu kita membesarkan kita membesarkan makhluk bukan membesarkan akhalik iaitu Allah kemudian rukun yang keempat perlu ada silibus ataupun manhaj perlu ada kurikulum jadi ini empat rukun terbia siapa yang ada kesedaran ingin membentuk dirinya ingin mengubah hidupnya kena cari murabi sediakan diri untuk diterbiah kemudian kena wujudkan bi'ah suasana kadang-kadang bi'ah ni terpaksa tukar kawan sahabat ke tahap itu. kita kalau bukan perlu, ya sampai. kalau perlu bukan kata buang ya uh -uh. tukar kita boleh tengok kalau kita berkawan dengan kaki jalan kita akan kuat jalan kalau kita berkawan bersahabat dengan kaki ngumpat kita kuat mengumpat tak habis-habis cerita. Kalau kita berkawan dengan kaki shopping, shopping saja. Tapi kalau kita berkawan, kita bersahabat dengan orang yang kaki majlis ilmu, kita akan berpindah daripada satu taman syurga ke taman syurga. Kita perlu buat perubahan untuk biar. Perubahan ini sangat berbalai sebab untuk syurga Allah SWT. Jadi di sini saya nak simpulkan juga. Kita perlu ada 3K. Faktor paling utama dalam proses terbiah, mm -hmm. nak bentuk diri kita. Yang pertama, kita kena faham. Kefahaman dan kesedaran bahawasanya kita memang perlu dididik. Kalau kita tidak dididik, sebab itu saya pernah ditanya oleh seorang guru. Dia kata, Ustazah Asma, maksudnya saya sekarang pun cari guru kan. Mm -hmm. Dia kata, Ustazah mampu tak nak terbiah diri sendiri? Saya kata, saya tak mampu. Kita tak mampu nak terbiah diri sendiri. Buktinya kita sendiri tak mampu nak solat di awal waktu. Kita tak mampu nak isi qamah dengan zikir yang kita tetapkan. Tak mampu nak isi qamah dengan tahajud. Sebab itu kamu kena ada guru. Guru ini akan ingatkan kamu selalu. Kadang termimpi dalam tidur guru tu muncul. Dia kata kamu gagap. Saya pernah satu kali. Kamu gagap untuk menyampaikan kuliah tadi sebab kamu tinggal tahajud. Ha, maksudnya kita ada guru yang selalu ingatkan. Sebab kalau kita tak ada guru, kita tak ada murabi, kita akan hanyut. Kita tak akan kuat hanya dengan ilmu yang kita ada. Subhanallah. Kita kena faham, kita memang perlukan. Kemudian ada kemahuan. Yang ketiga kena ada kesungguhan. Kesungguhan isi qamah. Kemahuan ini mesti dengan ilmu. Kalau tak ada ilmu, kita tak tahu apa yang kita perlukan. Contoh, analoginya, kita tahu kereta ataupun kenderaan motor itu perlu zaman sekarang. Jadi kerana perlunya kereta untuk ke mana-mana, uh -huh. kita perlu ada lesen, betul, betul kan? Betul. Jadi kalau tak ada lesen kerana kita tahu keperluan kereta kita perlu ambil lesen. Jadi kita tahu kita perlu berusaha untuk dapat lesen untuk capai kita dapat bawa kereta. Begitu juga kita kita tahu betapa perlunya tarbiyah akhirnya kita perlu melalui proses menuntut ilmu. Sebab itulah alatnya barulah kita ini akan dibentuk dengan acuan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Saya uh, sudahkan dengan uh, tarbiyah ini dengan satu kata, satu kata-kata yang sangat indah. Tarbiyah membuatkan hidup kita akan menjadi lebih baik. Mengubah lumpur menjadi kolam yang jernih, mengubah hutan tandus menjadi taman yang indah, mengubah asap pekat menjadi embun di pagi hari, mengubah hitam menjadi putih, mengubah lawan menjadi kawan mengubah haram menjadi halal, mengubah yang hina menjadi mulia, mengubah benci menjadi cinta. Ia mengubah hidup kita daripada jalan ke neraka menuju jalan ke syurga. Ia bermula dengan satu pentarbiah. Kita terbiah diri kita untuk memiliki akhlak yang mulia kerana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam timbangan amal yang paling berat, timbangan amal yang paling berat di akhirat kelak adalah akhlak yang mulia. Subhanallah. Amin ya rabbal alami. alamin. alamin ya saya kira itulah kesimpulan alamin. untuk slot tarbiyah bagi kali ini. Rasanya masa alamin. begitu pantas sekali berlalu. Saya suka untuk sudahkan dengan satu doa. Doa ni wahai para pendengar sekalian, boleh tengok dalam Al-Maqsurat, muka surat akhir penutup doa. Doa ini dinamakan doa rabithah, iaitu doa pengikat. Hmm. Betul kan? Okay. Ia sebenarnya satu doa yang disusun oleh Uh, syih um, almaksurat apa imam hasan al-banna doa um, uh, robithah namanya doa pengikat hati-hati umat Islam amalkanlah doa ni kalau orang tanya saya pun ustazah hmm. nak ikat hati suami baca doa suami baca doa robithah niatkan untuk suami nak ikat hati anak-anak baca doa robithah subhanallah insyaallah sama-sama kita mendoakan kita baca doa ini secara ringkas insyaallah, InsyaAllah. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lam ta anna hadhihi alqulub qad jama'at ala mahabbatik. Ya Allah sesungguhnya hati-hati kami ini kami berkumpul demi menyatakan rasa cinta kami kepadamu ya Allah. Rasa rindu kami kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waltaqat ala ta'atik kami bertemu kerana menta'atimu watawahhadat ala da'watik kami bersatu memikul beban dakwahmu wata'ahadat ala nusrati syari'atik kami mengikat janji setia akan mendaulatkan syariatmu ya Allah akan menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hidup kami dalam diri kami keluarga kami di dalam negeri kami di dalam negara kami ya Allah sehingga tertegaknya kalimah la ilaha illallah muhammadur rasulullah fawassikillahu marabitatah maka kuatkanlah ikatan di antara hati-hati kami ya Allah kuatkanlah ikatan di antara hati-hati pemimpin Islam kami ya Allah di antara ulama-ulama kami ya Allah kurangkanlah pertilangkahan di antara mereka, Ya Allah. Satukanlah hati pemimpin dan ulama kami, umarak dan ulama kami, Ya Allah. Atas dasar kecintaan yang suci yang benar kepadamu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa adim muddaha antara hati-hati kami wahdiha subulaha tunjukilah hati kami jalanmu yang lurus washrah suduraha faidil imani bik limpahkanlah ke dalam hati kami limpahan keimanan kepada kepadamu wa jamili tawakkuli alaik serta keindahan bertawakal kepadamu wahyiha bi ma'rifatik hidupkanlah hati kami dengan mengenalmu menyintaimu dan merinduimu ya Allah hidupkan hati kami dengan mengenal nabi kami merindui nabi kami dan menyintai nabi kami nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم وعمدها على شهادة في سبيلك وماتكن لحتي ديري في atas جلانك يا الله dalam نجب كلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار waqina azab al qabr waqina azab al mahsyar wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin amina ya rabbil alamin kasih banyak ustazah untuk doa dan juga ilmu yang diberikan pada hari ini tentang tarbiah membentuk akhlak insyaallah semoga dapat diamalkan untuk sahabat-sahabat pendengar -sahabat waktu ni tugas kita satu je tekan butang share di FB IKIM InsyaAllah mudah-mudahan ilmu ini dapat berkembang dan dapat diamalkan oleh lebih ramai lagi daripada umat Islam di seluruh dunia insyaallah Terima okay. kasih banyak Ustazah untuk perkongsian pada hari ini. Sampai bertemu lagi minggu hadapan insyaAllah. Insya Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.